Hey. Ya. Nanti ingat pukul 5 form party. Ikut abang. You guys follow me. Okay, abang nak. Okay, abang pusing. Okay, abang pusing ni. Nak pergi form party lagi 1 minit. Kakak jatuh. Uish, bahaya. Basuh macam mana tu? Ya, okay. I know, you said that already. I said tadi, dia punya seluar tu sangkut. Oi, jangan koyak lah. Tak koyak. Be careful, Shira. Sand and rocks. Oh my god. Follow me, follow my trail. Follow this kid's trail. Alright, just follow me. Slow down, Shira. Nak cross. Okay, let's go again. Tengok tu. Itulah dah start. Cepat. Sini lah. Ish. Pergi sana. Mabuk mata sumera, sumirip lagi. Chatting sana, chatting ni, cari tertinggi. Dengar lagu galau kosong mulai darah tinggi. Desu jadi mantan, kenapa simpan di hati? Tonton karibun, coba boleh jangan kaku. Gerak kamu ikut lagu. Musik ini pasti laku. Heaven saja jangan kaku. Enjoy santai man, kejalan sloki man. Goyang badan patah jangan kau komplain. Coba ikut sah gerakan dan sah. Kita mau hancur ikut suka. Ni pasal ke, aku dapat